sekarang kita akan Syuhaidi interview sikit sebelum dia balik for good. Not really for good, mungkin dia akan datang balik semula. Mungkin dia nak bagi sepatah dua kata sambil Richie dengar kat situ. Richie? Okay. Kita buat so casual dia lah. Casual. Secara formal kan. Jadi, saya ambil kesempatan ini itulah, mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada tuan rumah, Brother MJ, kerana bagi saya menumpang untuk beberapa malam. Alhamdulillah, persiapan semua segalanya sudah berjalan dengan lancar. Semuanya nampak macam telah diaturkan. Senang, mudah, insyaAllah. Alhamdulillah, tak ada apa-apa dah. Dan saya rasa amat berpuas hatilah kali ini. Dan apa lagi ya? Nak tunjuk bilik ke? Kok kenangan tidur yang bilik kan? Mari tengok. Ini bilik. Bilik squat. Untuk di mana saya squatting for few days. InsyaAllah. Tengok. Lihat betapa cantiknya. Ada bunga lagi. Bunga rose. Tapi saya tak tidur di sini. Saya tidur di sini. Sebab apa? Di situ sejuk sekali. Betapa indah sekali. Cantik bilik. Tidur mesedap sampai tak sedar-sedar. Tiap-tiap pagi memang pukul 9.10 baru bangun. Hei, insyaAllah. I'll come back soon. So, ada apa-apa pesanan untuk yang tinggal dan yang akan sampai di Malaysia nanti? InsyaAllah, yang mana yang tinggal, dia harap dapatlah bersabar. Kerjalah dengan sebaik mungkin. InsyaAllah, your turn will come soon. you don't have to regret whatever it is. It's actually that you have to understand everything has been written. If you accept that, then insyaAllah, you will be happy. There's nothing to be worried about. Dan jangan lupa istikharah. Jangan lupa istikharah. Kalau okay. If you believe in God, you will be peace forever. InsyaAllah. InsyaAllah. Kalau you rasa tak boleh terima dugaan, you have to go back to our ni lah, our Rasul punya ni kan, Quran dan Hadis. Believe in God, Qadar dan Qadar. Everything has been written. InsyaAllah. Okay, dah nak jalan lah tu. Jom, bye bye. Richie dah ikut tu. Bye Richie. Bye. Okay.